kita pahamlah Ustaz. Masya-Allah. Hari ini kita belajar menulis. Pagi. Ustaz nak share nanti Kak Rozi bagi ni ke screen. Imla. Oh okey Ustaz. Imla. Okay. Saya cuba share screen tengok. Share screen. Okey, sekarang dah share screen eh. Tak nampak lagi. Tak nampak, tak nampak lagi. Nampak nama Ustaz je. Okay, lagi. Saya cuba share screen. Ustaz yang mana? Share whiteboard. Okay, nampak? Nampak. Nampak tulisan conteng, Zat. Ini hitam. Okay, bismillah. Sekali lagi. InsyaAllah. Okay. Perkataannya. Nahnu. No. No. Kalau tak jelas antara ha dengan ha boleh tanya. Tapi saya cuba kalau nah, no. No. Tahu. Al-an. Al-an. So, al-an. Al-an. Ini ayat dah. Nah, no. Al-an. Pi. Fi. Tengok ada panjang tu. Fi. Fi. Firasah. Firasah. Firasati. Firasah. Atau firasati. Firasati. Al-lughah. Al-lughati. Al-lughah. Al-lughati. Kalau bunyi ha, tiba-tiba bunyi ta, itu maknanya ta bulat tu. Al-lughah. Al-lughati. Al-arabiyyah. Al-arabiyyati. Al-arabiyyah. Atau al-arabiyyati. Nahnu al-an fi dirasah dirasati di al-arabiyati dirasati al-lughati al-arabiyati. Okey dah tu ada kena dosa tu dirasah tengok panjang dirasah bahasa rasa al-lughah al-arabiyyah tengok panjang pendek eh tak apa kita berarti di rasa al-lughah al-arabiyyah noktah okay.
Innaha. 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 Innaha muhimmah. Muhimmatun. Muhimmah. Muhimmatun. Muhimmah. Jiddan. Jidda. Atau jiddan. Jidda. Atau jiddan. Lana. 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 Nukta. Innaha sesungguhnya ia. Tengok kalau innaha ni kan dia boleh pada atas boleh bawah hamzah tu. So dia duduk bawah. Innaha. Muhimmah. Tengok muhimmah. Jiddan. Jiddan ni kalau nak bunyi jiddan ni gitu. Jiddan. Jiddan. Itu ada sabda tu Ustaz? Ada sabda ni innaha. Inna. Kalau nak tak baris lah. Innaha. Dia boleh jadi annaha atau innaha. Nak tahu innaha atau annaha, tengok hamzah tu duduk di mana. Kalau kita letak atas, hamzah tu dia jadi annaha. Innaha muhimmah jiddan lana. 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 Sesungguhnya ia penting sangat bagi kita. Tak apa, kita berlatih. Nukta. Ma'lum. Ma'lumun. Ma'lum. Ma'lumun. Ma'lum. Anna. An. Atau anna. Anna. Pendek ya, bukan anna. Kalau anna saya tarik panjang. Anna. Itu ya. Anna. Diketahui bahwasanya. Al-Qur'an. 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 Bil-lughah. Bil-lughah. Bi. Sambung terus. Bil-lughah. Al-Arabiyah. Bil-lughah Al-Arabiyah. Nukta. Bil-lughah Al-Arabiyah. So, ma'lum. Anna. Tengok masa ni kan. Hamzah tu macam mana? Naik atas. Dia duduk atas. Anna. Al-Quran. Nak tarik panjang tu kan? Tarik, kalau kita nak buat baris tu, tarik itu. An, itulah dia panjang. Al-Quran. Al-Quran. Maklum, anna. Al-Quran. Bil-lughah. Okay. Al-lughah ni kan, ejaan ni macam tadilah. Cuma taruh ba je. Taruh ba. Oh, bil-lughah sahih. Bil-lughah dengan. Bil-lughah. Oh, kita latih. Bil-lughah al-Arabiyah. Dengan bahasa Arab. Nukta. Nukta. Bil-lughah al-Arabiyah. Baik. Wakadhalika, dan begitu juga. Wakadhalika. Wakadhalika. Tengok ada panjang tu. Bagaimana nak buat panjang? Wakadhalika. Al-hadith. Wa. As-salah.
Wa kadzalika al-hadis. Hadis itu hadis. Hapedas ya? Hapedas. Hapedas. Al-hadis. Al-hadis. Wa as-salah. Ataupun was-salah. Was-salah. Nukta. Was-salah. Panjang. Was-salah. Panjang. Wa kadzalika al-hadis wa as-salah. Wa kadzalika. Wa kadzalika. Ah, zalika ni kan? Dia punya za tu panjang kan, tapi dia panjang macam ni saja. Ada sikit. Oh, sikit dua harakat ya. Ah, dia ada za, ada alif kecil tu di atas. Wa kadzalika. Ah. Tapi kalau tulisan dulu, tulisan dulu ni memang macam ni, dia tulis macam ni. Ni tulisan dulu. Quran India dia panggil. So tak kisah, mana-mana pun boleh. Kalau kita betul-betul terpengaruh dengan nak, sebab kita ikut bunyi kan, kita pun taruh satu alif. Boleh. Sah. Tapi kalau kita nak ikut Quran Usmani, tu macam tu je. Wa kadzalika al-hadis al-ha. Hadis. Dia boleh gini. Dia boleh kalau kita nak tulis macam ni. Kalau kita nak senang, kita tulis hadis dulu. Hadis. Masuk alif lam. Al-hadis. Saya pakai sin, hadis. Bukan sin, tapi sa. Sa, hadis. Tak apa, kita belajar. Al-hadis. Al-hadis. Al-hadis wa as-salah. Wa as-salah. Wa as-salah. Lah panjang. As-salah. Atau wa as-salah. Panjang. Wa as-salah. Begitu juga hadis dan sembahyang. Nukta. Nanti kita akan keliru pada sod, sin, sa. Itu tak apa, di sinilah yang kita nak perasan. Di sinilah kita akan perasan, insyaAllah. Kemudian panjang pendek, sudah tentu panjang pendek. Perasan-perasan. Noktah. Fi al-haqiqah. Fi al-haqiqati. Fi al-haqiqah atau fi al-haqiqati. Hapedasnya. Hapedas. Tanya. Bagus. Fi al-haqiqah. Nahnu. Pada hakikatnya kita. Nahnu. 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 Nasta'milu. Nasta'milu. Tengok kalau nak mengeja ni kan, eja. Nas. Tak. Milu. Nasta'milu. Nasta'milu. Atau nasta'mil. Nasta'mil atau nasta'milu. Nasta'milu. Al-lughah al-arabiyyah. Al-lughah al-arabiyyah. Kulla yaum. Kul yaum. Kulla atau kul yaumin atau yaum. Kulla yaum. Kulla yaum. Baik. Fi. Wah. Fi. Al-haqi. Al-haqi. Tengok banyak. Oh. Fi al-haqiqah. Nahnu
في الحقيقة نحن في الحقيقة في الحقيقة نحن نستعمل ناس تعمل ناس تعمل ناس تعمل kita menggunakan نستعمل نستعمل اللغة العربية اللغة العربية اللغة العربية كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم في الحقيقة pada hakikatnya pada hakikatnya nahnu nasta'milu kita menggunakan al-lughah al-arabiyyah kull yawm setiap hari setiap hari baik. Kull yawm. نقطة لذلك وليه تو لذلك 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 وليه تو لذلك لا بد لنا مستيلة kita لا satu perkataan بد ataupun la bud la budda lana dia tu sabdu sat budda tu ada sabdu la budda boleh je nak letak sabdu nak letak baris masing-masing letak baris okey la budda mesti lana bagi kita la budda lana an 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 alif nun saja an nata'allamaha an nata'allamaha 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 apa tu ustaz belajarnya dia bagi kita mempelajarinya nata'allamaha ni fi'il ni ni fi'il an nata'allamaha nuqtah okey lidzalik la putta lidzalik za tadi macam tadi ah panjang oleh itu lidzalika la budda la budda la budda ni mesti dia satu dia dah dia kira satu pakej ni la budda la budda la budda la budda tu maksudnya mestilah mesti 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 dia ada dar ada sabdu oh ada sabdu okey la tu tidak budda tu mesti kalau bahasa Melayu dulu ada tidak dapat tidak tu lah. Tidak dapat tidak la budda oleh itu mesti itu bukan nafi lah kan la adalah la betul sebab tu tengok kan bahasa Melayu ada kita pernah dengar kan tidak dapat tidak tidak dapat bahasa mudahnya mestilah tapi cara tu cara ni semua cara bercakap lah ni tidak dapat tidak okey lana la budda lana bagi lana. Kami bagi kita tidak mestilah bagi kita an pelajari ya an ni kan hamzah kena letak juga hamzah tu paling kurang kita buat gitu an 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 na ta al la
Maha. Nata'al. Lam tu ada sabdu. An-nata'al lamaha. Nata'al. Nak ejar kan? Nata'al lamaha. Ha tu nya kembali kepada Allah al-Arabi. Kembali kepada Allah al-Arabi. Sila kita mempelajarinya. Tarik. Dabut. Nukta. An tu apa Ustaz? An tak ada makna. An tu dia panggil an masdariah. Oh, okey, ini kita buat masdar eh. Okey, ini kita buat masdar. Okey. Bidu ni tanpa. Bidun atau bidu ni tanpa. Bidun atau bidu ni ada panjang tu. Bidun atau bidu ni ta'allumiha. Ah ni masdar. Ta'allumiha tanpa mempelajarinya. Ha. Biduni ta'allumiha tanpa mempelajarinya. Biduni ta'allumiha la fahma. La fahma. Ada kefahaman? La fahma. La fahma. Ustaz, la fahma. La faham gitu. La faham. Mamimu tu kan. Tu tak kisah. Nak tulis baris tira lah. Tulis lah. La faham. Wala tadabur. Wala. La faham. Wala tadabur. Wala zauq. Wala zauq. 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 La zauq. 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 Tanyalah nak. Kalau tak clear sila tanya. Zauq. Za, bukan zai ya, za. Ah bagus. Ha tu kata tanya. Za. Zauq. Zal, bukan zai. Zau, kalau zau pun terus jelas kan? Apa makna tu zau? Zau tu zau merasailah zau, rasa. Tidak ada kefahaman, tidak ada tadabbur, tidak ada rasa. Okey, noktah. Okey, bidun. Tanpa. Ta'allumiha. So, ta'allumiha. Ini masdar. Ta'allumiha. Ta'allamai ta'allamu ta'allum. So, ta'allumiha. Tanpa mempelajarinya. Biduni ta'allumiha. Ta'allum. Ya ada kefahaman. La faham. Wala tadabbur. Wala tadabbur. La faham. Maksudnya la fahma wala tadabbura. Kalau nak tak barisan. La faham. Wala tadabbur. Tadabbur panjang eh. Ah tak banyak. Bukan tadabbur, bukan. Tadabbur. Ini tafaul. Ini kita boleh cari. Dan juga wala zauq. Wala zauq zal wauq. Zauq baris atas ya qaf. Ah qaf. Dengar eh? La fahma wala tadabbura wala zauq. La ilaha. Zawakaf. Zawakaf. Zawakaf.
Zauq ni kan kalau Allah sebutkan fadzuqul azaba dzuqu dzaqa yadzuqu dzauq. Dzauq tu maksudnya rasa lah. So la tadabbura wala dzauq. Tidak ada tadabbur wala dzauq. Ha? Tadabbur dia ke mana? Tadabbur. Tadabbur, tadabburlah, tadabbur menghayati, penghayatan. Kita boleh follow ayat, boleh ikut ayat. Kan dia asal daripada dubur. Dubur tu maksudnya belakang lah. So tadabbara, tadabbaru, tadabbur. Kan Allah sebutkan, afala ya tadabbarunal Quran. Kenapa mereka tidak tadabbur Quran? Tadabbur ni apa dia? Dia punya cara dia. Cara dia kita follow ayat. Ayat ni dia punya penghayatan dia pergi ke mana. Sebab tu kalau kita baca tafsir, tafsir orang tu cara dia begini. Tafsir alim ni cara dia begini. Tafsir ulama ni begini. Dia tak sama tu sebab dia tadabur masing-masing. Dia follow ayat tu, dia dapat daripada ayat tu, itu dia tulis. Sebab tu Quran ni kalau orang nak, kalau orang politik dia pergi kepada politik banyak. Kalau orang fiqah dia pergi kepada fiqah banyak. Kalau orang berjihad fisabilillah dia pergi kepada jihad banyak. Kepada orang dakwah dia sebenarnya atas tadabbur. Kalau orang belajar nahu kan, sebab Quran ni menjadi sumber rujukan nahu juga. Kalau macam jalan lain. Jalan lain tu dia nak menghurai nahu tu banyak tu. Dia pergi ke situ banyak. So atas Quran ni dia, atas alim tu atau ulama yang nulis tu, dia tadabur ke mana. Itu tak sama. Contoh. Fatuba. Fatuba, maka beruntung. Fatuba. Ba tu kan? Saya beritahu. Ya ujung dia. Fatuba. Maturah ya Ustaz. Fatuba. Alif maksurah saya. Ba tu alif maksurah. Fatuba. Mana tadi? Fatuba. Maka beruntunglah. Fatuba asalnya tuba, fatu. Dia sebab ni kan dia masuk sekali ya. Fatuba, maka beruntunglah. Fatuba beruntung. Fatuba. Liman. Bagi siapa? Atau untuk siapa? Fatuba liman. Fatuba liman. Darasa. Wa tadarraba. Ini semua PN. PN Maldi. Tadarraba. Wa fahima. Bagi siapa yang belajar. Tadarraba berlatih. Wa fahima. Wa amila. Wa amila. Nukta. Fatuba. Yang saya sebut tadi Fatuba, maka beruntung. Alif maksurah. Liman. Bagi siapa yang Fatuba liman? Fatuba liman?
Lepas tu baliman darasa. Wa tadarraba tadar. Wa tadarraba. Dan berlatih. Wa fahima. Tadarraba. Darasa wa tadarraba wa fahima. Ini semua dia tau. Beruntunglah bagi dia yang dia kembali kepada man lah. Dia yang belajar, dia yang berlatih, dia yang faham. Wa amilah. Wa amilah. Nukta. Iman dan besar berkadar. Wa fahima wa amila. Baik. Nukta. Wa khusran. Wa? Khusran. Wa khusran. Khusranun. Wa khusran. Wa khusran. Wa khusran. Ala khusran. Ala. Wa khusran. Ala. Dan rugilah. Dan kerugian. Dan kerugian. Oh, kerugian. Asira khusranan mubina. Asira khusranan mubina. So, wa khusran dan kerugian. Ala man? Ke atas siapa? Ala man? Ala man. Man. Dia terputus tu. Kalau liman tu sambung, tapi kalau ala man, ala sepatah, man sepatah. Ha, dia lain ayat, lain huruf. Ala man. Siapa? Dia kadang-kadang memang lain huruf tapi dia menyambung macam liman kan. Ha, menyambung. Tapi kalau ala man dia tak sambung. Hmm. Pasal ala tu dia. Okey, ala man kerugian ke atas siapa? Hmm. Ada. Ma? Ma darasa. Ma. Aku tak belajar. Apa yang? Darasa belajar. Aku tak belajar. Tak belajar. Perubi. You kata tak belajar tu. Belum belajar rupanya. Bukan. Ma darasa siapa yang tak belajar. Tak belajar. Perubi kata tak belajar. Maksudnya. Maksudnya saya ingat kalau tak belajar lah. Rugi kata siapa yang tak belajar maksudnya. Itulah saya terjemah ya, betul lah. Terjemahan betul, terjemahan betul. Siapa yang telah tidak belajar kan? Telah. Kalau darasa tu kan telah belajar. Telah. Kalau nak menafikan taruh ma je, ma darasa. Tak belajar. Tak belajar. Telah tidak belajar. Okey. Wa khusran wa khusran. Aliyah non lah. Dua kali. Khusran wa khusran. Dua kali. Wa khusran wa khusran. Bukanlah wa khusran dan rugilah. Dah habis ayatnya. Oh, dah habis. Ra tu tanwin ya. Khusran. Ra tanwin. Khusran. Oh, ra. Wa khusran. Macam tu je. Wa khusran. Bukan khusran, bukan. Ada nun. Tengok panjang kan? Ya. Wa khusranun atau wa khusran. Wan. Khusran. Ala. Man. Ke atas sesiapa. Ala. Khusranun ala man. Tunggu kata siapa yang? Ala man. Ma darasa. Ma darasa. Ada rasa. Siapa yang tak belajar? Wa khusran. Nokta.
Arab. Nokta. Nokta nak juga. Nokta tu bahasa Arab tu. Sebenarnya bahasa dia kita pakai kan? Kita pakai. Nokta tu titik. Titik. Namun bahasa nokta ni juga kan? Point. Jadi orang Arab kan, poin pertama kalau kita kan ada kan orang cakap macam tu. Ni ada beberapa poin nak cakap ni. Nokta utama, nokta kedua kan. Nuktatul ula wa nuktatus saniyah wa nuktatus salisah. Oh, dia pakai. Kalau kita nak main nokta tu nokta. Ha, bagus juga tu, saya kena faham. Nokta. Nokta kan. Dia nun qaf ta ta marbuh nuqtah nuqtah ni titik pun dia ataupun poin nuqtah. Melayu kata yang habis habis lah nuqtah dia kata kan nuqtah habis boleh memberi makna tu betul nuqtah lah. Boleh memberi makna tu juga. Jangan sebut khalas. Habis tu menunjukkan habis kan lah. Khalas. Nokta. Full stop pun kata. Point lah. Point yang kerut zaman ni dia point. Sahih. Okay. Nokta. Okay. Walhamdulillah. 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 Darasna panjang sikit. Darasna. Walhamdulillah, darasna. Ja. Wa fahimna. Faham. Darasna, alhamdulillah kita telah belajar dan kita telah faham. Darasna wa fahimna. Qalilan atau qalila. Qalilan atau qalila. Qalilan. Atau qalila. Okay, nukta. Qalilan. Okay, alhamdulillah. Mana tadi? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Darasna wa fahimna. Qalilan. Okay, darasna wa fahimna. Qalilan. Qalilan. Qalilan tu tulisan itu qalilan. Sedikit. Qalilan. Sekalipun ragma sekalipun. Ragma atau ragam. Cuba sebut. Bila sebutkan kita tahu orang betul. Ragam atau ragma. Ragma. Apa ragam. Makna Ustaz? Ragma? Sekalipun. Ragma. Oh, tak panjang eh? Tak. Ragma. Ragma annana. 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 Annana panjang. Sekalipun kita. Sekalipun. Annana. Ragma annana. Sekalipun kita. Annana.
Ragma annana ajam. Ah, kepada Ustaz? Ajam. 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 Arab, ya? Ajam bukan Arab ya? Ajam bukan Arab lah. Ajam. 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 Ajam apa Ustaz lupa dah? Ajam bukan Arab. Oh. Kalau kalau nak dibahagikan bangsa ni kepada dua, satu bangsa Arab, yang selain daripada Arab disebut ajam. Bangsa apalah disebut ajam. Ragma, ragma, an. Annana ajamun ya Ustaz, ajamun. Annana ajamun, ajamun. Ajam. Ajam. Jadi kita ni ajam lah. Kita ajam. Kalau nak bandingkan dua, kalau Arab tu Arab lah. Selain daripada Arab, apa bangsa pun disebut sebagai ajam. Kalau dia keturunan Arab, Ustaz. Nanti kalau pergi Mekah, orang jual-jual kata ajam. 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 Anak ajam. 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 Ajaman. Okay, ragma, ra, ragamin. Ragma. Ragma ni sekalipun. Sekalipun. Sekalipun apa? Sekalipun kita kan? Ragma annana. Kalau sekalipun saya, ragma annani. Atau annana, annana dengan anna tu sama aja. Ragma. Oh, sama ya mana? Ah, macam anni. Sesungguhnya saya. Annani. Inna. Innana. Tu sama aja. Annana. Ragma annana. Sekalipun kita. Ragma. Ragma annana. Sekalipun kita. Ragma annana. Ajam. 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 Kalau Arab tu Arab lah, tak apalah. Ajam. Ajam ni selain bahasa ni dia kena belajar. Ada je Arab kita kata tapi tak boleh bahasa Arab kan. So apa pun kena belajar. Oh, bukan Arab ni, bukan. Mungkin keturunan Arab. Bahasa ni dia kena belajar. Tak apa. So, ragma annana ajam. Ma ajam. Oh, kita ni ajam. Ajam. Ragma annana ajam. Nuktah. Wa bi rahmatillah, wa bi rahmatillah, bi rahmah Allah, ataupun wa bi rahmatillah, wa bi rahmah Allah, wa bi rahmatillah, dan dengan rahmat Allah, wa bi rahmatillah, atau wa bi rahmah Allah. Anna, anna, bahwasanya anna Al-Quran, Al-Quran Al-Quran Huda, Huda. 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 Simple. Ha, ha besar. Huda. Ha bulat eh? Ha bulat. Huda. Huda ha simple. Huda. Dal ya alif maksurah. Ha, ada ya betul. Alif maksurah. Huda. Linnas. Linnas. Linnas, kepada manusia. Linnas. Li annas ya, ada alif lam. Di sebenarnya tu li annas, ialah annas. Lepas tu alif tu kan sambung dengan lam. Jadilah linnas. Linnas. Tak apa, kita belajar. Linnas jami'an. Jami'a. Jami'an atau jami'a. Nuktah. Ain alif. Wa bi rahmatillah, wa bi rahmah.
rahmatillah. Bi rahmatillah. Ha. Anna. Bi rahmatillah anna. Bi rahmatillah dan dengan rahmat Allah bahwasanya anna anna bahwasanya Al-Quran. Al-Quran. Huda. Macam tu saja. Huda. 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 Linnas. Huda. Linnas. Linnas ni kan? Kalau kita keliru macam mana kita tulis Anas dulu. Anas. Sambung. Lepas tu dalam sambung. Linnas. Terima kasih. Biasanya Alif. Anas. Linnas. Linnasi. Ya rahmatillah. Anna. Jami'an. Jami'an. Kepada manusia. Kesemuanya. Linnasi jami'an. Linnasi jami'an. Bi rahmatillah anna Al-Quran linnas jami'an. Waha nahnu. Waha nahnu. Ini gaya cakap ni. Waha dan ni nahnu. Waha. Ah tu tak ada makna tau sebenarnya. Waha nahnu. Waha nahnu. Waha. Waha. Dan ha nahnu. Panjang. Waha nahnu. Waha. Waha nahnu. Dan apa? Dan apa? Dan ini kita dan ha nahnu. Dan ha ini. Kita. Ha nahnu. Saya sebut ha ni kan? Nanti saya sebut. Ha. Wah. Ha nahnu. Apa tu Ustaz? Waha nahnu. Nanti saya sebut. Waha nahnu. Waha nahnu. Waha nahnu. Nadrusu. Waha nahnu. Nadrusu al-lughah al-arabiyyah. Nokta. Okey, waha nahnu tu kan? Waha. Waha. Oh, ha tu ha simpul. Ha alif. Kalau tak pasti tanya. Waha nahnu. Ha. Waha. Oh, wahana-wahana tu kot cakap kot. Wahana. Wahana kan? Dia tak ada makna tapi sudah tentu bunyi dia tu tengok macam asal perkataan ini, za. Haza. Oh, haza. Za tu di azab ya? Lagi. Ha-ula. Asalnya ula. Ika boleh? Ula. Ika ala hudami rabbi. Boleh? Tapi adakah ayat lain? Ha ula. Okey, boleh perasan tak ha tu apa agak-agak apa fungsi dia? Hmm. Ha, maksudnya apa? Dia panggil harfu intibah. Huruf tarik perhatian. Oh, tambih Ustaz. Ha, dia macam tambih intibah tu kan? Dekat-dekat dah tu. Oh, huruf. Ha, dekat-dekat dah maksudnya tarik perhatian. Panggil huruf apa Ustaz? Panggil apa? Harfu intibah. Intibah, harfu intibah. Ha. Sama macam ni tengok ni. Tengok ni. Nak sebut saya kan ana tapi kan ha ana tu dia lain dah. Ni saya ibaratnya macam tu lah. Sebab ha tu kan huruf dia kuat. Sebab tu ada satu syair syair tu kata
Laisa al-fata alladhi yaqulu kana abi walakin al-fata alladhi yaqulu ha anaza. So tidaklah dikatakan pemuda yang hebat yang berkata dulu ayah saya, tetapi pemuda yang hebat yang berkata ni saya. So laisa al-fata, lais bukanlah pemuda yang hebat. Fata ni pemuda lah. Sudah tentu dia hebat. Alladhi yang yaqulu, yang dia asyik berkata, kana abi, adalah ayah saya dulu. Ayah saya dulu kan pendekar, ayah saya dulu pejuang, ayah saya dulu, ayah saya dulu. Bukan. Itu bukan pemuda yang hebat. Walakinna al-fata, tetapi pemuda, pemuda yang hebat lah maksudnya. Alladhi yang berkata. Alladhi yaqulu. Alladhi yaqulu yang berkata. Ha anaza. So ha tu apa makna? Ha tak ada makna, tapi dia macam tarik perhatian. Ni aku. Ada apa maksudnya? So waha nahnu, ni kita. Nadrusu al-lughah al-arabiyyah, nadrusu, sedang belajar al-lughah al-arabiyyah. Al-lughah al-arabiyyah, ni kita yang sedang belajar. Adrusu ustaz, ini soal. Jap, sebelum saya lupa, simpan soalan tu. Okey, bagi habis dulu. Dia ada satu lagi. Ada satu lagi. Tengok eh. Mari sini. Kalau gitu kita nak sebut macam mana? Hati. Ta'al huna kan? Okey, itu dia panggil betul lah tu. Ta'al huna betul lah. Tetapi kita nak kata, mari sini ni. Sini ni. Ta'al ha huna. So ha tu juga. Ta'al ha huna. Kita boleh sebut macam ni, ta'al huna, mari sini, ta'al, atau huna, boleh, itu sudah memberi makna mari sinilah. Tapi kalau kita nak sunjuk di sini ni, dengan kita sedikit ada penekanan, ta'al ha huna, so ha itu sama juga. Ta'al ha huna. Tanya apa tadi? Nak tanya Ustaz, ni yang la fahma wala tadabbura wala zauqa. Ingatkan kenapa ada baris atas. Dia la panggil la nafiah al jins lil jins. Nafiah lil jins. Jadi dia baris atas ya. Dia isim serta dia. Dia kalau benda kita nak menafikan bahawa memang langsung tak ada. Nasab dia masuk. Bila langsung tak ada macam la ilaha, langsung tak ada Tuhan. Illa yang ada tu je. Kalau nafi biasa dia marfu' kan? Ada. Kalau nafi tu nafi biasa dia masih la tu'amu. La tu'amu, tak ada makanan tapi ada lagi. Okay. Tapi kalau la tu'ama fil bait, tidak ada sikit pun makanan di rumah. Cukang Ustaz. Kat bendera putih lah tu bang kali, kita katakan. Masya-Allah. So macam la ilaha illallah lah. La nafiah lil jins panggil ya. La nafiah lil jins. Kalau nafi bersungguh langsung tak ada. Dia pakai la raibati tak La raibati macam. Betul? Zalikal kitabu la raibah. La raibah. Kitab itu langsung. Tengok. Langsung tiada kerana. Langsung tu mengikut terjemahan di mana. Kalau lah kita faham bahawa la tu menafikan benda yang dia panggil menafikan secara keseluruhan. Itu yang mari langsung tiada keraguan pada itu. Tapi kalau kita terjemah sekadar kita tidak menghayati sastra tu, kitab itu tiada keraguan padanya. Boleh juga tapi kosong. Kosong daripada unsur sastra. Tapi kalau kitab itu tu, dua kali itu sebab zalika itu, alkitab tu ada alif lam itu juga. Dia panggil besar ni kitab tu. So kitab itu tu langsung tiada keraguan. Masya-Allah. Itu dia panggil bersungguhan. Baik, ilahuna setakat ini saja. Masya-Allah, barakallahu fikum. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Masya-Allah. Ayat pertama tu saya terlambat Ustaz. Bolehlah Ustaz ulang. Assalamualaikum. Aliyum nahnu faqat ini kita. Ayat pertama ya. Lain saya dapat ikut insya-Allah.
Ni buka recording. Lama tadi tadi lah. Nahnu al-an ada tak saya dah ialah nahnu al-an fi nahnu al-an fi dirasa Arabia. Aida semalam pergi vaksin okey ke? Alhamdulillah okey lagi. Kat mana tu? City. SACC. Bukan. SACC. Siti Alam. Siti Alam. Ha. Oh, Siti Alam. Dia dapat vaksin apa? Sinovac. Situ Sinovac. Ha. Ayah, hari ni. Hari ni, insyaAllah. MasyaAllah. Yang second ke apa tu? Malam, Ustaz saya. Puan Kalsum yang second ke yang first? First one. Baru saya lambat. Oh. Wahid ke Ahad? Pakai Wahid ke Ahad? Ahad. Awal. Lah baksa. ADCC. IDCC. Oh. Itu bad. Dia punya. Itu exact. Dia ada dua situ. Kan tak no. Saya lagi dekat AJMC aja. Dekat itu second vaccine. Kelapa tapi apa yang dia dapat apa tak? Saya dapat doktor bagi saya Sinovac sebab banyak sangat penyakit. Tak apa, tak ada. Dia tanya tak. Dulu, dia tanya macam-macam dia tanya. Lepas tu dia tak pula saya bagi awak Sinovac. Boleh tak kisah ke? Saya tak kisahlah mana-mana pun. Boleh pilih. Kita terima je insyaAllah. Dia pergi LJMC. Apa-apa pun sama. Sama je. LJMC, dia tanya lah. Dia bagi. Bagus. Tak pula Alhamdulillah, tak ada apa-apa. Okey, saya keluar. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum. Dia passion setia. Assalamualaikum. Syukran. Aizah, semoga bi siha wal afiah. Amin. Insyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Haji Kaifah. Alhamdulillah Nabi khair ya Ustaz. Kaifa al anta ya Ustaz? Ana bi khair aidan alhamdulillah. Anta kaifa haluk? Alhamdulillah khair ya Ustaz. Aina ustaz ukhti musta'ina? Ukhti musta'ina. Ghaib. Ghaibah. Naam ghaibah. Kaifa? Akhi Hamzah? Naam, Haj Hamzah aidan. Ghaib al-yawm la ba'as. Ghaib. Masya-Allah. Ukhti Nuzia huna ya? Naam, di Nuzia. Kalsum. La ba'as. Limaza internet ghairu wadih. Naam ya ukhti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Apa haluk ya ukhti? Alhamdulillah bi khair wa anti? Alhamdulillah sawa ya ukhti. Alhamdulillah. كيف صوتي واضح يا أستاذ من هنا واضح جيد واضح كلير واضح كلير boleh jelas boleh واضح daripada واو الف ضاد ح واضح واضح ها سبوت terang seperti terangnya matahari
Wadih kawduhis syams. Kawduhis syams. Kawduh. Wadih kawduhis syams. Terang, seperti. Terangnya seperti. Matahari. Kawduhis syams. Wuduh itu maksudnya wuduh daripada wadah yadahu wuduh. Masdar, Ustaz. Hah? Masdar. Masdar. Terang seperti terangnya matahari. So, wadih. Kawduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya akhi. Kali lagi Ustaz, wadaha yaduhu. Wadaha yaduhu maksudnya. Yaduhu. Wadaha yaduhu. Wadahan atau wuduhan. Yaduhu. Wadaha yaduhu. Maksudnya lah, wadaha yaduhu wuduh. Wuduhan. So, yang penting kalau banyak digunakan tadilah, wadih, wadih. Clear, clear. Okay. Di sana ada kitab yang masyhur dulu tahun 90-an tu, itulah kitabnya. Sekarang ni pun pakai lagi saya. Nah, An-Nahwu Al-Wadih. An-Nahwu Wadih. Nahwu yang teranglah istilahnya. Nama kitab tu Nahwu Wadih. Dulu orang banyak pakai kitab tu, sekarang ni rasanya orang pakai kitab lain lah. Kitab ni dia berubah-ubah, zaman dia ada zaman dia. Bila mari kitab yang zaman sekarang ni, macam bahasa Arab pun orang dah tak pakai kitab yang zaman dulu. Sekarang ni orang pakai kitab lagi ringkas. Ustaz, Asifah ya Ustaz, Maratul nah. Ukhra kaifanakul Asyam Wadih tadi? Terangnya seperti terangnya matahari kan? Yes. Seperti ka. Wuduh, waw, dot, waw, ha. Wuduh. Asyams. Maksudnya, macam terang. Seperti terangnya matahari. Oh, wadih. Ka wuduh isyams. Oh, wuduh itu masdar ya? Masdar. Kan orang sebutkan kadang-kadang orang pakai wazan fa'ala. Syukran ala tawdih. Oh. Nah, terima kasih atas penerangan. Nah, so penerangan, penjelasan tawdih. Ustaz, sekarang kita pakai wazan apa Ustaz? Kalau tadilah tawdih itu wazan fa'ala lah. Fa'ala tawdih. Ada ta tawdih. Baik, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du. Naam ya Haj Ramli. Ya Ustaz. Al-wazan. Wazan. Ifta'ala. Ifta'ala yafta'ilu ifta'an. Waduha. Waduha. Okey. Fi'il madhi. Sekejap Ustaz. Dengan makna apa tahu? Telah jelas, jelas gitu. Telah nyatalah. Itu ayat telah nyatalah perkara itu. Wazan ifta'ala Ustaz. Ifta'ala wadaha. If dia sakit ni, dia jadi gini, ittadaha. Ittadaha tu yang tak dapat masuk dia. Okay. Dia tengok ah. Tengok ah. Wadaha. Wad tu kan huruf sakit. Ya. Jadi ittadaha. Itta. Jadi tasdid ya. Ta tu tasdid ya. Jadi macam ni kalau kita nak sebut telah jelaslah perkara itu. Perkara itu telah jelas. So ittadaha al-amr. Ittadaha. Ittadaha al-amr. Telah jelaslah perkara itu. Ittadaha al-amru. Al-amru. Ittadaha al-amru. Fi'il fa'il itu. Fi'il fa'il. Fi'il fa'il. Soalan tadi saya ustaz. Tadi saya sebut fi'il madi. Madi ya? Oh.
Maknanya dengan sendirinya telah terjawab itadhah. Telah terjawab dah. Sebab susah tu, sebab dia ada huruf sakit awal. Wadhaha, huruf waw dia wadhaha. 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 Ya haja halifa, masya-Allah. Ala wazni istafala wal huruf qabila bermakna menyambut fi'il madhi. Hajar Khalifah. Istafala. Istaqbala. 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 Okey. Namanya menyambut. Menyambut. Istaqbal tu tetamu. Tetamu al-duyuf. Telah menyambut. Fi la sobah. Fi sobah. Istaqbal tu al-duyuf fi sobah. Sahih. So. Naam. Hajah Nur Ziyah. Alah baik Ustaz. Ala wazni fa'ala. Fa'ala. Wal huruf qabila juga. Qabila. Qabbala, yuqabbilu. Wa ma'na, wal ma'na cium. Atau kucuk. Al madhi. Kucuk. Qabbal tu Hajar Aswad. Qabbal tu Hajar Aswad. Sahih? Baik ya. Ala wazni fa'ala. Hai Ustaz. Fa'ala. Fa'ala. Wal huruf qabila juga. Qabila juga. Dengan makna interview. Interview. Ataupun berjumpa, ada berjumpa pun boleh. Oh, berjumpa. Ha. Interview lah interview. Masdar. Tadi wala ya. Qabala yaqbilu qablun. Al-qabl. Qabala yuqabilu muqabala. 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 Muqabala dia punya masdar, Ustaz. Fa'ala yufa'ilu mufa'ala. Muqabala. Okay, saya telah selesai dari interview. Qabal tu... Saya telah selesai. Intahaitu al-qabila. Intahaitu min al-muqabala. Intahaitu min muqabala fi sabah. Fi sabah. Saya itu untuk masa tak apa, untuk masa tak apa. Intahaitu min al-muqabala. Saya selesai daripada interview contohnya. So itu dia. Obada. Naam, Ukhti Nurzi. Ala wazni tafa'ala wal huruf qabila juga dengan makna terima. Tafa'ala ke tafa'ala? Tafa'ala.
Makna Ustaz? Terima juga. Terima, terima juga. Kabala ya? Huruf kabala Ustaz? Ya, kabala. Terima. Mana terima? Fi'il madhi. Fi'il madhi. Madhi. Kabala madhi taqabbala. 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 Fi'il madhi. Madhi istaqabbala. Taqabbala. Maknanya taqabbal tu al-khabar. Saya telah terima berita. Taqabbal tu al- al-khabar. Saya telah terima. So, taqabbala yang kita sebutkan. Taqabbalallahu. Semoga Allah terima. Taqabbal ni boleh semua eh. Boleh menyakut, boleh kucuk, boleh menerima. Ha, kalau kucuk daripada fa'alah. Taqabbalah. So, sebab itulah kita katakan yang menentukan nanti adalah tengok acuan, dia duduklah acuan apa. Boleh betul-betul. Nak sebut qabil tu al apa? Boleh. Surat boleh. Qabil tu kan? Dengan taqabbal, taqabbal tu pun sama. Sama kan? Taqabbal tu. Cuma tadilah kenapa yang saya pakai juga wazan tu kan. Kan kita sebutkan taqabbalallahu minna wa minkum salih taqabbalallahu kan. Semoga Allah terima. Itu kan doa. Bila doa kita kita taruhlah semoga taqabbalallahu. Semoga Allah terima. So yang penting terima. Ustaz, wazan yang ada ta tu macam tafa'ala dan wazan yang ada fa'ala dua-dua makna saling Ustaz. Dua-dua sama makna. Tak apa, itu kalau kita nak pergi kepada itu dia tak dia tak tetap sebenarnya. Kadang-kadang dia ada makna itu, kadang ada makna begini. Tapi dua-dua pun ada makna saling Ustaz. Dua-dua pun ada makna. Ada makna saling ada. Macam fa ala kan, fa bala. Muqabalah saling bertemu kita kata. Salinglah. Saling. Baik, ukhti musta'inah. Selamat pagi Ustaz. Wazan af'ala. Ala. Wal huruf 'arada. 'Arada. Bermakna berpaling. Berpaling. Tapi kena tambah an. Fi'il madhi. 'Aradtu. A'radtu an berpaling. Berpaling ni maknanya perbuatan Ustaz ya? Berpaling atau pergi lah. Maksudnya tak mahu, tak terima maksudnya. Tak berpa- tak terima sampai kita berpaling muka ke berpaling pergi ke begitulah. Nah, jadi a'radtu an macam mana nak cakap ya? Dari berpaling itu, daripada daripada musuh. Oh. Berpaling pada musuh. Musuh apa pula? Al-adu. Al-adu. Adu pun mungkin kan. Adu. Inna syaitanakum. Jadi a'radtu an adu. An adu. Tapi dia kena apa tahu? Dia kena ada an. Itu yang Allah sebutkan. Wa man a'rada an dzikri. Siapa yang berpaling daripada mengingatiku. So kena ada an. Oh. Dia memang attach dengan an-an. Ah, tapi kalau a'rada ilah, pakai ilah tu nak dia nak pergi pula. Dia nak. Berpaling daripada tadi tak nak kepada nak. Ah, kalau pakai ilah, tapi kalau pakai an dia berpaling dari. So dia tak naklah tu. Tapi makna a'rada ni paling Ustaz ya. Berpaling. Ah, tapi kalau a'rada tu tengok dia dia punya huruf jar itu dia pakai hak mana? An ke ilah? Kalau an berpaling, kalau ila kalau ila nak. Oh. Sebab tu ada ayat tu waman a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dunka wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Siapa yang berpaling daripada ku, aku akan
jadikan hidupnya susah dan di akhirat nanti akan dihukum. Baik. Ya Haji Ramli. Al-huruf. Tafa'ala. Wazan tafa'ala. Wal-huruf arada juga. Wal-ma'na bertembung. Oh. Madi Ustaz? Madi. Ataupun pakai masdar. Hari ini hari bertembung. Hari pertembungan. Hari ini hari pertembungan. Ista'rada. Hari ini hari pertembungan. Cuba buat ayat. Oh. Al-yaum. Masdar. Hari ini hari pertembungan. Ada dua kata. Al-yaumi. Al-yaumi. Tengok. Bukan, dia tak ada mi. Oh. Baris jangan letak. Hari ini hari pertembungan. Al-yaum. Al-yaum. Yaumal. Yauma ista'rada. Yaumu ta'arud. Tafa'ala tafa'ul. Yaumu ta'arud. Ta'arud. Tafa'ul. Saya perasan Abaji. Wazan tafa'ala kalau masdar dilari sikit. Oh. Yang penting tafa'ala dengan fa'ala. Tapi tak apa. Kita berlatih. Okay. Ta'arud tu kan. Kalau orang perang. Hari pertembungan tu. Kalau hak duduk depan tu dia memang bertembung lah. Kalau yang duduk depan tu kita katakan frontliner tu memang dia bertembung lah. So dia panggil yau ta'arud. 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 Dia jadi bertembung pula. Macam saya bertemu dengan hari ini saya banyak bertemu dengan masalah contohnya. Cuba. Kalau kita kata ta'arud kathiran minan nas ustaz boleh ke? Ah boleh. Itu berjumpa bertemu tu ini dia. Oh. Al-yaum ta'aradtu dengan banyak masalah. Al-yaum ta'aradtu dengan kathir masalah juga ustaz kan? Muskilah. Oh muskilah. Muskilah. Al-yaum ta'aradtu bi kathir min muskilah. Kalau jamak dia kan masyakil. Syakil. Tak Melayu punya muskil pun muskil juga kan? Muskil satu. Muskil satu. Oh. Muskilah kan? Ya. Ha. Muskil. Jamak. Tapi kalau banyak masyakil. Masyakil. Saib Haja Khalifah. Ala wazni ifta'ala. Ala wazni ifta'ala. Wal huruf افتعل والحروف فتح نعم يا حاج حليفة افتعل فتح iftataha. Iftataha. Okay, iftataha. Dengan mana? Bimana membuka jugalah. Okay, iftataha. Okay, buat ayat fi'il madhi. Saya buka majlis dengan umum kita. Okay. Iftataha yaftatihu. Iftataha yaftatihu. Okey. Aftahtihu al-majlis
umur kitab. Iftatah tu iftataha. Iftatah. Iftatah. No. Saya bagi fi'il madhi. Iftataha. Aftahtihu. Iftatah tu iftatah tu. Aku telah membuka, telah. Iftatah tu al-majlis abi umur kitab. Di ummil kitab, sahih? Abi ummil kitab, ya. Sahih. Pemajul. Okey, satu lagi soalan. Pembukaan majlis dengan umur kitab. Okey, pembukaan majlis, baik. Ha. Sekejap-sekejap, Ustaz, eh. Masdar, masdar. Masdar. Iftihal, iftihal. Iftah. Ifti. Betul. Iftihal. Iftitah. Oh, iftitah. Subhanallah. Iftitahul majlisi. Dengan umur kitab tadi. Umil kitab. Umil kitab. Huruf masdarnya sekali lagi Ustaz, tak berapa jelas Ustaz. Iftatahun. Dia menyatakan. Iftataha yaftatihu iftitah. Iftitah. Dia punya masdarah. Tak alif Ustaz, apa dia? Iftitah al-majlis bi ummil kitab. Iftitah. Pembukaan majlis, pembukaan. Pembukaan. Majlis dengan umur kitab. Sebab tu macam kita kan doa iftitah, doa pembukaan lah. Oh, doa iftitah. Doa iftitah, doa pembukaan. Sahih. Oh. Baik. Ukhti Hajah Nurzi. Lepas Ustaz. Ala wazni tafa'ala. Tafa'ala. Wal huruf fataha juga. Fataha. Dengan makna terbuka. Tadi buka ni terbuka. Ini kan contoh ayat cuba telah ni. Ini tak ini. Ini fi'il mudhari'. Saya sentiasa terbuka. Atafattahu. Atafattahu daiman. Daiman. Sahih. Atafattahu daiman. Saya sentiasa terbuka. Terbukalah. So, di wazan tafa'ala. Ana daiman atafattah. Sahih. Baik. Ukhti Nurzi. Ala wazni ala wazni iftala wal huruf jahada wal ma'na bersungguh. Jahada. Fi'il madhi. Ijtahada. Ijtahadtu. Fi al-lughati al-arabiyyah. Sahih. Ijtahadtu fi al-lughati al-arabiyyah. Sahih. Ya. Sebab ada fi. Okey, kesungguhan itu penting.
ijtihad ijtihad muhimah. Ada alif lam, kemudian jantina dia tengok. Al-ijtihad muhimah. Tengok jantina dia. Al-ijtihad muhim. Muhim. Ya. Sebab ijtihad. Bukan muhimah. Sahih. Baik, ukhti musta'inah. Baik, ya Ustaz. Wal huruf wal wazan, wal wazan fa'ala. Wal huruf jahada. Jahada. Wal makna berjuang. Jahada. Fi'il madhi. Fi'il mudhari. Jahada yujahidu. Yujahidu. Yujahidu ila ila yujahidu fi ad-dirasah. Nah, yujahidu fi dirasah, boleh? Yujahidu fi sabilillah contohnya. Fi sabilillah. Perjuangan itu penting. Al al jahada yujahidu ijtihad. Eh, lagi itu. Al ijtihad. Ah? Itu tadi itu itu iftala. Oh, okey. Jahada mujahada. Ya. Yujahidu mujahada. Al mujahada. Al jahadah muhimmah. Muhimmah. Satu lagi pakai wazan, satu lagi. Pakai masdar satu lagi. Dia ada dua masdar tu. Jahada. Fa'alah. Fa'ala. Satu lagi apa Ustaz? Fa'ala yufa'ilu. Mufa'alah dengan fi'al. Apa Ustaz? Fi'al. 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 Jihad. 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 Okay, perjuangan itu penting. Al-jihad muhim. Muhim. Tengok eh. Wazan fa'ala ni dia ada dua masdar. Satu-satunya wazan yang ada dua masdar adalah fa'ala. Fa'ala. Satu lagi apa? Fi'al. Tengok, saya sebut sekali lagi. Satu-satu wazan, satu-satunya wazan yang ada ada wazan lah. Namun dia ada dua masdar. Sebab yang lain dia pakai satu je. Oh, ada dua masdar. Dua bentuk masdar. Wazan fa'ala. Macam fa'ala yufa'ilu mufa'ala. So mufa'ala punya fi'an punya juga. Semua yang mana masyhur tu terpulanglah tengok keadaanlah kegunaan orang Arab pakai yang mana. Cuma dia kalau kita sebut macam fi'al, jihad, itu maknanya satu bentuk lah. Mufa'ala, mujahadah pun dia juga. Macam jama'ah, yujami'ah, mujama'ah, jima'ah. Dia pakai tu. Qatala yuqatilu muqatalah, qital. Dia pakai tu, qital. Ataupun kadang-kadang dipanggil masdar mimi itu ke Ustaz? Masdar mimi lah. Bila dah ada mim tu, masdar mimi lah. Kerana ada mim tu dia kata mimi Ustaz ya? Ada mim tu. Panggil masdar mimi. Kena tambah mim. So okay. Satu tambah cuma, mim tak ada Ustaz? Satu betul. Cuma ini ulama' bahas lah ni. Ini dah oleh kerana dalam perkataan jihad, dia kalau dia pakai wazan fa'ala sehingga menghasilkan dua masdar, sehingga ada dua masdar mujahadah dengan jihad, adalah perbahasan bahawa kalau jihad itu menentang musuh luaran. Luaran. Tapi kalau mujahadah itu menentang musuh dalaman. Ini ulama lah buat ni. Perbahasannya adalah macam tu. Mujahadah bin nafs lah Ustaz . Mujahadah bin nafs. Mujahadah tu nafs disebut. Lawan hawa nafsu. Yang berperang-perang tu jihad. Tapi kalau perang lah musuh lawan sebab hawa nafsu tu musuh musuh dalam lah. Okay. Kalau musuh luaran. Jihad. Macam lawan orang munafik, lawan orang kafir tu kan tu dipanggil jihad. Sebab tu kalau lawan hawa nafsu istilah ni dipanggil mujahadah.
Tapi kalau lawan orang kafir istilahnya jihad. Tapi saya tak tahu setakat mana perbahasan tu dia pergi, ending dia ke mana. Ataupun yang mana, sebab biasanya benda gini ada tarjih lagi lah. Ada orang yang akan buat kajian. Saya pernah dengar lah benda tu. Habis itu. Ukhti Nurzia. Ala wazni. Af'ala. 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 Wal huruf zahara. Zahara. Wal ma'na man zahirkan. Zahara. Wal fi'l madi. Azhara. Azhartu. Apa yang ada dalam hati saya? Azhartu fi qalbi. Apa? Apa? Tertinggal apa? Azhartu ma fi qalbi. Qalbi satu je. Qalbi, qalbi. Sahih. Azhartu ma fi qalbi. Betul tu? Okay, penzahiran itu penting. Penzahiran. Izhar. Izhar. Al-izhar muhim. Al-izhar muhim. Azhar tu maaf ya Qalbi. Cantik tadi. Pakai ma. Apa yang tu kan? Apa yang pakai ma saja. Cantik. Ya Haj Hamzah. Baik Ustaz. Ala wazni fa'ala. Fa'ala. Wal huruf zahara juga. Wal makna demonstrasi. Maknanya Ustaz? Maknanya tunjuk perasaan. Tunjuk perasaan. Okey. Okey. Masdar. Zahara. Tunjuk perasaan itu. Muzahirah. Muzahirah kan? Al-muzahirah. Muzahirah. Al-muzahirah. Fa'ala yufa'ilu mufa'ala. Al-muzahirah al-yawm. Fil al-yawm. Al-muzahirah al-yawm. Ataupun tunjuk perasaan itu di bandar. Fi Madinah. Al-muzahirah fi Madinah. Madinah. Tapi kan? Ya. Tapi kan? Pernah dengar tak perkataan? Kalau kita ambil satu lagi. Cuba ambil wazan satu lagi. Dia jadi satu makna, dia jadi satu makna tau. Apa dia tu? Cuba ambil wazan satu lagi. Fa'ala yufa'ilu fa'ala fi'al. Jadi apa? Zahara yuzahiru mufahir. Fi'al. Jadi mufahir. Zihar. No, fi'al. Zihar. Zihar. Pernah dengar tak zihar? Oh. Itu satu hukum Ustaz. Al-hukum. Tapi isteri kata awak macam hukum mak zihar. Saya. Habis. Ya, hukum zihar. Cara dia tak setuju dia panggil lapik-lapik ni kan, sebab orang tak suka ni kadang-kadang dia cara dia dalam macam-macam. Oh, masya-Allah. Dia cakap saya ceraikan awak itu terang-terang tu. Oh. Atau dia buat syarat kalau awak keluar, bercerai awak. Ah, tu jenis syarat. Atau dia buat lapik-lapik. Muka awak macam tangan awak macam tangan mak saya. Muka awak macam muka mak saya. Pergi. Kalau cakap macam tu, dia panggil zihar. Masya-Allah, masya-Allah. Macam tu naya tu. Jangan buat hal buat ni. Nabi kata benda tu main-main pun sungguh-sungguh jadi, main-main pun je. Main-main jadi, sungguh-sungguh lagi jadi. Masya-Allah, masya-Allah. Kan dia pergi kepada masalah istilah tadi. Zihar. Zihar. Tapi kalau muzaharah tunjuk perasaan lah. Muzaharah. Tak puas hati. Muzaharah. Baik. Ukhti Nurzi.
wal ala wazni fa'ala. Nana tafa'ala. Di Nurdi tafa'ala. Wal huruf zahara juga. Wal makna. Wal makna. Menolong. Menolong. Ah, Ukti Nurzi. Tazahara. Tazahartu. Sekejap ni. Kena taruh ala eh. Menolong. Taruh ala. Okey, saya tolong benda yang baik. Yang madi. Tazahartu ala. Benda baik. Tazahartu ala. Ala ma'ruf. Ala ma'ruf. Ah, ma'ruf tu benda baiklah. Hmm. Tapi kalau orang orang nama ma'ruf pun ya juga, tapi ma'ruf benda baik. Tazahartu ala ma'ruf. Kan Allah sebut kan? Tukhrijuna fariqan min diyarikum min diyarihim tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan. Tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan. So kamu juga saling tolong menolong atas perkara dosa dan permusuhan. So, kita orang Yahudi lah tu. Tapi kalau tazahara ala, wazannya tafa'ala. Saling tolong menolong. Ha, tu saling. Tafa'ala ya tafa'ala. Saya pun janggal nak ni, tapi macam pernah dengar je dalam Quran. Betul lah dia. Tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan. Tapi kalau yang tafa'ala tu dia bermaksud apa pula dia Ustaz? Tafa'ala. Tak tak tafa tu, tafa'ala tu saling lah kan? Saling. Tapi yang tafa'ala tu. Tafa'ala oh, itu dengan makna tambah me dan kan. Oh. Nah. Tambah me dan kan. Kalau zahir menzahirkan. Zahara yuzahiru tazhir contohnya. Menzahirkan. Baik, ukhti musta'inah. الحروف على وزن تفعل والحروف كبرى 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 والمعنى صمبون صمبون تكبر فعل ماضي تكبر تكبرت تكبرت cuba buat orang lain lah kot. Kalau takkan saya sombong kot. Orang lain. Iblis enggan dan sombong. Ya Ustaz? Iblis enggan dan sombong. Iblis. Takabbar. Takabbar iblis. Enggan dan sombong. Enggan dulu. Enggan. Enggan. Abah. Abah. Oh, wah, abah tu enggan. Abah tu enggan. Masya Allah. Baru hari ni tahu Ustaz. Dan sombong. Abah wa takabbara abah takabbara iblis. Abah wa takabbara. Abah wa takabbara iblis. Ataupun yang lebih sedap lagi istakbara. Abah wa istakbara. Abah. Astagfirullah. Astagfirullah. Abah tu enggan. Ejaan dia alif ba ya. Alif ba ya, tapi bunyi ya. Alif abah je. Kan Nabi sebut semua orang masuk syurga melainkan yang enggan. Maksudnya semua hamba, semua orang kullun nas ataupun kullu kemana ayat dia? Ya dukhulu al jannah illa man aba. Melainkan siapa yang enggan. Siapa yang enggan. Lalu sahabat tanya siapa. Dia tak nak masuk syurga. Nabi katalah siapa yang tak beriman. Dia enggan masuk syurga lah. Itu je. Sahih. Takabbara tu takabbura bahasa Melayu kita. Ustaz, boleh boleh saya kata ana aba tazhab. Ana aba azhab misalnya. Oh, eh, kalau enggan. Tu aba buat taruh iyalah. Ro'a ro'ai tu. Aba. Kau enam dia. Ha. Kalau roa, roa itu. Kalau abah?
Apa itu? Oh. Apa itu? Jadi dia ujung ni, apa? Saya enggaknya. Oh. Kan apa itu? Oh, apa itu eh? Nah, ra'a, ra'aitu. Apa? Apa itu? Apa itu? Ukhti musta'inah, kesombongan itu tak bagus. Sifat tercela. Pakai wazan yang tadi itu, juga. Kesombongan itu sifat tercela. At-takabbur. At-takabbur sifatu at-takabbur min sifati mazmumah. Mazmumah. At-takabbur min sifati al-mazmumati. Dua-dua ada alif. Sahih? Baik, ukhti Halifa. Labbaik ya ustaz. Ala wazni fa'ala. Fa'ala. Wal huruf kabura. Kabura. Wal makna membesarkan. Kabura, okey. Kabbaro. Kabbaro, okey, membesarkan Allah. Fa'il mudhari. Mudhari. Kabbara yukabbiru. Kabbirullah. Ya. Saya sentiasa membesarkan Allah. Saya sentiasa kabbaro ukabbirullah daiman. Daiman ukabbiru. Ustaz, bi makna me'an jugalah ustaz ya. Besar. Ah, wazan fa'alah tambah me dan kan. Me dan an tu terpulanglah tu atas bahasa Melayu kadang-kadang tengok masuk tak masuk. Ukhti Halifah. Membesarkan Allah itu adalah pada awal sembahyang. Takbir. Okey, takbirullahi fi alun awal fi awalin solah fi awalin solah fi awal ya ada sabdu fi awali solah ataupun takbirullah ataupun takbir membesarkan itu pada awal solat. At-takbiru fi awal as-salah. At-takbir fi awal as-salah. Sahih. Naam ya Haji Ramli. Naam ya Ustaz. Wazan fa'ala. Sekejap, Ukhti Halifah juga ni. Tak habis ni. Wazan juga sama juga. Fa'ala. Pembesar suara itu rosak. Pembesar suara itu rosak. Okey. Okey. Takbirun. Takbiru sauti. Membesarkan suara ni. Pembesar suara. Okey. Yang sistem tu lah. Tapi dia panggil, dia pakai tu juga. Wazan ni juga. Pakai isim fa'in. Isim fa'in. Mukabbiru lah. Ha? Mukabbiru. Mukabbiru. Suara apa suara? Sauti. Sauti. Cuba. Mudah fi'il. Mukabbiru sauti. Rosak. Rosak. Alamak, rosak apa ustaz? Korban. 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 Ba alif nun. Korban. Korban. Ataupun boleh juga kita guna fi'il madhi. Tergendala, ta'attala. Tak. Okey. Kalau utlah tu kita tahulah cuti, utlah kan? Subhanallah. Ya. Yeah. Tapi kalau wazan tafa'ala itu dengan makna bercuti atau rosaklah sangkut juga. Kalau kereta kita kata breakdown. Tak pernah so, pengen mati. Mukabiru saut taat pula.
pola. Oh, jadi ruh. Ustaz. Ustaz, ta'atala daripada tak jelas Ustaz. Okey, mukabbiru saut ta'atala. Jadi makna rosak Ustaz. Ta'atala. Rosak macam handphone kita kan. Macam handphone. Handphone rosak. Kita nak sebut handphone, kita sebut hatifi ta'atala. Ta'atala. Sayarati ta'atalat. Ejaan macam mana Ustaz? Daripada okelah Ustaz. Ah, itulah saya kata tadi. Kalau kita biasa dengar utlah sa'idah, utlah tu cuti, ain ta lam tu kan? Aha. Ah, wazan tafa'alah. Utlah. Kalau ta'attul tu dia punya masdar. So tadilah bercuti ataupun tergendalalah. So pembesar suara itu tergendala, rosaklah. Mukabbiru saut ta'attala. Ta'attala. Telah rosaklah kan, telah terkendala. Telah rosaklah, telah rosak ataupun tadi ya, rosak isim fa'il lah macam Farhan, Ghadban, Syab'an, Na'san, Kharban. Ini yang sangat rosak kan? Kalau kharban. Tak ada, kalau sangat tu dia wazan fa'al. Dia bukan wazan fa'al ni, fa'lan. Bukan fa'al tapi fa'lan. Rahman. Kalau saya telah bercuti, Ustaz. Saya telah bercuti. Saya telah bercuti. Atolto. Atolto. Saya telah buat bentuk gini. Ana fi utlah. Kita terjemahkan saya dalam cuti lah. Akhaz tu. Ustaz, ini soal Ustaz. Ha. Lau rahmat min wazan apa? Fa'lan. Tunggu sekejap lah. Saya ambil saya punya bateri pun wazan. Tinggal tiga. Masya Allah. Ana ta'arraqtu. Ana aydan ta'arraqtu. Ta'arraqtu ana ya Allah. Ta'arraqtu fi jasadi. Ana lagi blur. Ana dhaif. Wazan. Ana aidan. Ya Allah. Ana aidan. Tak boleh jeram li. Ya. Itu bukannya daripada apa tu yang isim tahdil juga. Kan? Ya, yang mana? Hima kan daripada rahima. Rahim merahmati. Rahman yang sangat merahmati kan? Yes. Kan? So yang ini Ustaz kata lain pula wazan dia. Rahman, itu yang Rahman. Itu yang berpeluh saya mikir tadi. Allahu akbar. Simpul pula eh benda dengan Ustaz. Dah ke mana? Rahman. Rahman ni dia Rahman. Okey. Rahman isim fa'il Ustaz. Macam Rahim. Dia gini nak faham pak sorry. Ya. Okey, untuk nak faham wazan fa'lan. Dengar kan ni? Ya, dengar. Okey, wazan fa'lan. Wazan fa'lan ni kan dia tak ada dalam mana-mana acuan. Betul lah. Ya. Kalau Ukhti Khalifah kata duduk acuan mana pula ni? Kan? Betul, dia tersendiri. Oh. Okey, dia tersendiri namun dia duduk bawah mana? Dia panggil apa tahu? Isim fa'il. Fa'il. Dia ada pecahan. Yang mana pecahan ni yang menunjukkan dia isim fa'il juga tapi dia asal je isim fa'il. Sebab tu dia panggil istilahnya sifah musyabbahah. Sifah musyabbahah ya. Sifat yang menyerupai. Menyerupai apa? Menyerupai isim fa'il. Nama dia pun kalau kita tu kan sifat musyabbah. Sifat yang menyerupai. Menyerupai apa? Menyerupai isim fa'il. Hal sawa'an amin ya Ustaz? Ha? Amin. Apa dia amin? Amin, kita mengamin sesuatu tu. Oh, itu isim fa'il. Itu isim fa'il. Yang ini? Ini isim fa'il. Fa'il. Oh.
isim pelakulah. Pelakukan macam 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 khalil. Macam alim. Abid. Itu fa'il kan? Boleh? Rahim. Ya, ya, ya. Okey. Dia tak pakai rahim. Dia tak pakai rahim. Mana ada nama Allah sekali-sekali sebut rahim ke? Tak ada. Tapi dia pakai apa tahu? Tapi yang kita dok pakai rahim dengan rahman tu kan? Kita kata tu isim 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 fa'il tu. Kalau buka kamus memang berpeluh lah. Atau kalau kita tu. Tapi dia duduk mana? Okey, fahami dulu bahawa dia adalah isim fa'il. Betul. Tetapi dia adalah cabang, senang cerita. Dia adalah cabang-cabang. Ataupun ada bentuk lain lagi. Yang dia adalah menyerupai isim fa'il. Maka antaranya fa'il, fa'lan. Nah, itu antaranya. Kalau yang berat lagi, fa'al. Itu yang kalau menunjukkan lagi. Fa'ul. Isim tafdil pula kan? Isim tafdil lain lagi. Isim tafdil menunjukkan sangatlah macam akbar, ajmal. Sama ke? Isim tafdil itu menunjukkan yang paling besar, paling cantik, paling sedap, paling besar. Okeylah. Tapi ini tak, ini menunjukkan pelaku. Tukang buat macam penyayang. Yang mengantuk, yang bergembira, yang kesedihan, pemarah, penyedih. Maksudnya pelakulah kalau saya terjemahkan penyayang. Dia apa tu? Pelaku ke yang kena? Pelakulah. Pelaku. Kan? Pemarah. Pengantuk ataupun mengantuk. Sedang mengantuk lah kita katakan. Pelakulah tu. Tetapi dia tak pakai bentuk fa'il. Tak ada pula nama Allah Rahim. Tak ada. Ha, kan? Jadi dia pakai apa? Kalau ikut terjemahan, kalau kita dah faham terjemahan, kita sendiri boleh kata, oh, ini isim fa'il ni. Ini isim fa'il ni. Ya betul, isim fa'il. Dia adalah bentuk isim fa'il. Maka, rahim, fa'il jadi rahim. Ataupun bentuk tu lagi daripada rahimah juga, rahman. Jadi yang saya sebut tadi kan, okay, kharuba yakhrubu kharab. Boleh je kita nak sebut kharib. Tapi dia tak, kharib saya tak pernah dengar pula. Sebab saya pun, bahasa Arab saya duk banyak hak duk bergaul-bergaul ni, hak duk biasa orang Arab pakai kan. Kalau kharban, biasa selalu sangat dengar. So kalau kharban, akhirnya dia pakai wazan fa'lan lah. Isim fa'il lah juga, fa'lan. Rahman, kharban. Makanya kita biasa dengar macam rahman atau farhan. Kalau pemarah, ghadban. Kalau mengantuk, na'san. Kalau kekenyangan, syab'an. Kalau kelaparan, jaw'an. Kalau apa lagi? Haznan. Apa lagi? Yang kita biasa dengar. Haznan saya tak pernah dengar lah. Kalau haznan ni dia pakai hazin. Hazin. Kaslan. Kaslan, cantik. Kaslan. Isim fa'il lah tu. Jadi kalau kita faham gini, dia selesailah. Tapi kita mudah cakap. Mudah cakap dia isim fa'il juga. Tapi isim fa'il dalam bentuk sifah musyabbah. Dia tak direct. Kalau kita direct, kalau kita tasrif, fa'la yaf'alu fa'lun fa'il. Tapi jenuh lah kita nak cari. Atau kalau kita buat juga, rahim. Bunyi pelik lah. Jadi dia tak ada wazan tertentu lah Ustaz dia macam tu eh? Akhirnya apa kelebihan lah kita tanya, apa kelebihan, kenapa tak pakai satu saja, kenapa tak pakai kita kata fa'il saja kan, rahim saja. Yang masyhurnya kalau nama Allah fa'il, rahim atau rahman, dia ada jadi makna umum dan khusus contohnya lah, atau makna lagi berat contohnya antara ghafur fa'ul lah. Ini pun sama juga. Fa'ul, ghafur dengan fa'al. Mana lagi kuat? Contohnya. Fa'al, ghafar dengan ghafur. Kazib dengan kazab. Kazub. Makna dia ada jadi makna lebih lah. Macam fa'al sangat. Atau kazab. Musailamah tu al-kazab. Sangat pendusta. Dia bukan sekadar pendusta tapi sangat pendusta. Jadi ada makna sangatlah pula.
Kalau macam Rahim dengan Rahman, dia ada makna umum dengan khusus. Kalau Rahman, umum. Rahim, khusus. Maksudnya, Rahman, kasih sayang Allah ni, kepada orang kafir pun Allah bagi saja. Adalah beberapa kebaikan tu yang Allah bagi. Atas nama, atas sifat Allahnya, Rahman. Tetapi kalau Rahim, itu khusus. Kasih sayang Allah khusus untuk orang beriman saja. Sampai nanti dia bagi syurga, dilipat ganda dan sebagainya. Jadi adalah makna umum khusus di situ. Tapi tetaplah kalau kita kata penyayang-penyayang. Penyayang-penyayang. Pendusta-pendusta. Ha, jadi dia ada makna umum khusus lah. Macam Siddiq. Siddiq tu, apa dia tu? Fa'il lah juga, isim fa'il. Ha, kalau kita cari kosong-kosong mentah-mentah gitu, tak jumpalah. Tapi kalau kita tahu dalam bentuk sangat contohnya. Abu Bakar As-Siddiq. Ha, tu pun isim fa'il juga. Adik-beradik dia. Sifat musyabbah. Tapi dia daripada wazan tiga huruf saja Ustaz kan? Yang wazan kita... tiga huruf. Sama tiga huruf. Tak boleh kan nak jadikan macam ni? Hmm. Betul tak? Jadikan macam mana? Oh macam ni. Macam kita dah latih-latih ni. Memang terkenal lah kalau nanti tak biasa. Jadi macam tadi lah. Nanti akan sangkut lah. Kalau kita latih-latih ni sebab dia hanya ada pada isim fa'il je. Kalau fi'il madi, masdar pun semua dia tak ada bentuk-bentuk yang macam tu. Dia hanya bermain pada isim pelaku. Kalau masdar dia tak lari dah, dia mesti masuk dalam acuan tu. Kita dapat acuan, kita sumbatlah acuan tu, dia jadilah apa. Wallahu a'lam. Baik, bila huna. Sekarang ni saja, barakallahu fikum. Masya-Allah. Barakallahu fikum ya ustaz. Jazakumullah khairan jazak ya ustaz. Insya-Allah. Kalau macam isim fa'il tadi kan. Yeah. Isim fa'il tu kita hayatilah pada macam kita kata Rahman, Rahim tu isim fa'il juga. Tapi dia bentuk fa'il dengan fa'lan. Fa'lan tu banyak diguna. Rahman, Kharban. Kharban tu banyak diguna, rosak. Kharban. Kharban. Namun ada satu maki orang Arab. Ini pun saja. Warak je kalau capuilah sebab kalau warak dia tak sebut benda ni. Dia kalau nak marah kharbaita. Tu dia nak marah tu. Ada kharaba juga. Kharaba kan? Kharab tu kan kharab. Rosak, punah maksudnya. Awak rosaklah. Rosak betul lah. Ada kharbaita ya walad. Nah, kadang-kadang kami duduk dengan Ustaz Mesir kadang-kadang setengah-setengah tu mulut capui. Ya himar. Anta syaitan. Masya-Allah. Masya-Allah. So, kalau dia marah dia pakai kharaba juga. Ni kharbaita. Ustaz, kalau nak kata yang awak punam tu anta khurban. Anta khurban tu awak orang yang punah lah. Tapi kan tengok gini, cuba tengok gini. Kan kalau kita nak mendoakan kebaikan, kalau apa-apa, kita kan pakai fi'il madi. Okey, ni tengok konsep ni. Macam kan macam apa-apalah kita sebut kan, syafakallah, Allah telah menyembuhkan kamu. Dia tak sembuh lagi tapi kita bersungguh. Konsep doa ni kalau kita bersungguh dia pakai fi'il madi. Atau konsep kalau dalam bercakap ni kita tak pergi lagi tapi kita bersungguh nak pergi ni. Kita mesti kena pergi. Dia bunyi cakap dia macam ni, zahabna. Zahabna? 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 Sebab tu maksudnya kita belum pergi tapi kita telah pergi. Maksudnya kita kena bersungguh nak pergilah. Sebab tu saya tengok filem-filem Arab. Kadang-kadang saya kata, tapi kita boleh tengok dalam keseluruhan perjalanan tu maknanya ni dia cakap bersungguh lagi. Baik, sama juga dalam doa. Jadi macam kharbaita, kharbaita. Kharbaita tu fi'il ma ana kharabana kharbaita ya walad. So fi'il madhi lah tu dia mendoakan lah tu punah kamu dia. Macam kebinasaan kamu ke apa ke gitulah. Khair. Baik bila huna barakallahu fikum. Insyaallah. Jazakumullahu khairan jazak ya ustaz. Khairan ustaz. Naltaqi fi usbu' qadim. Barakallahu. Assalamualaikum. Assalamualaikum.